Datu Bong lah, Bung Mukhtar Radin. Apa dia punya istilah orang sungai minum darah? Sudah berapa lagi lah, tunggu BN memerintah balik, kemungkinan saya puas hati lah juga. 说到沙巴，你可能知道首府亚庇，著名旅游胜地山打根，斗湖或仙本那。那你有听过金那巴当案吗？这里可是沙巴巫统老大邦莫达的老巢。这次选举呢，他取代政治强人穆沙阿曼成为国政的主帅，还亲自上阵拉马选区。邦莫达在这里的魅力有多大呢？Najib Tun Razak, Dr. Jeffrey Ketingan. Tokoh politik yang saya sayangi ialah Datuk Safi Abdal. Datuk Bong lah, Bong Mukhtar Radin. Orang sungai minum darah. Datuk Bong Mukhtar Radin minum darah. Jangan langgar orang sungai. Dia orang sungai paling ganas di Kinabatangan. Jangan cabar saya, kau salah orang. Jangan main-main, orang sungai minum darah. Dia pernah memajukan apa ini kampung lah dulu daerah jalan raya kan macam aspal tiada tapi dia tolong habis buat ini jalan inilah sediakan loji di sini itulah yang keperluan asas di sini dia sediakan lah. Oh ya kan tak tahu lah kami dah ambil tahu lah pasal itu dia punya hal lah kurang pasti lah pasal itu sebab ini politik memang dia sentiasa berubah-ubah. Setakat ini berpuas hati, tapi kalau boleh tambah lagi, lebih banyak bangunan. Kena banyak bangun lagi lah bangunan. Jadi peluang pekerjaan lah. Pasal anak-anak muda sekarang ni syukur macam Mr. DIY baru buka, peluang pekerjaan pun ada bertambah. Okey lah, daripada dulu. Kak, kalau boleh kan kasih sama dengan ano, kasih taraf dengan Semenanjung. Tidak berapa lagi lah, tunggu BN memerintah balik. Kemungkinan saya puas hati lah juga. Bagi saya di sini kita mau kita punya belia-belia yang akan datang lah diberi apa ini peluang pekerjaan. Sebab kebanyakan belia-belia keluar dari kampung disebabkan tidak kerja. Tidak ada minat. Kurang lah kurang tahu. Kalau sama Nanjung tuh tidak berapa minat lah kalau bagian sana sebab itu diorang punya kisah lah tidak berapa. No. 这里的选民对全国性议题好像不太热衷。其实啊，金那巴当案近二十年来已经逐渐发展，基建或人民生活水平并没有想象中糟糕。而最大的问题呢，还是年轻人缺乏工作机会。当地人虽然安于现状，但也渴望未来有更好的发展。这样的选区，候选人要拿下选民的票，关键就在谁能掌握更多资源来满足选民的基本需求了。Kita tengoklah siapa, belum tahu. Kita ada election.